Hai semua, hari ni Cik Oki nak share resepi lempeng kelapa gluten free. Lembut, wangi dan lebih sihat untuk seisi keluarga. Bahan simple, cara pun mudah. Jom kita mula. 1 cawan kelapa parut, setengah cawan tepung jagung, setengah cawan tepung beras, setengah cawan tepung pulut, 1 sudu kecil garam, 1 sudu kecil baking powder. Gaul sebatikan semua bahannya. Dekat sini ada 1 cawan air panas. Kita tuangkan sedikit demi sedikit sampai adunan menjadi tak terlalu cair dan tak terlalu pekat. Okay. Ini tekstur adunannya tak terlalu pekat dan tak terlalu cair. Cukup sekadar kita boleh melempeng dia. Okey. Cik letak 1 cawan air panas tadi saja. Adunan dah siap. Kemudian Cik akan perapkan sekejap sebelum Cik buat lempeng. Letakkan sedikit minyak. Alhamdulillah, inilah hasilnya. Lempeng kelapa gluten free yang tetap lembut dan wangi. Makan pula dengan sambal tumis. Memang padu. Selamat mencuba.